kejadian di Pulau Pinang. Ekoran daripada siasatan dijalankan itu, kita telah menahan 3 orang lelaki. Saya rasa kenyataan media telah diberi sebelum ini, dan ketiga-tiga lelaki itu masih dalam riman, dan riman itu berakhir pada pagi ini. Kemudian ada satu laporan polis telah diterima di Pulau Pinang. Kenangan satu kenyataan yang dibuat oleh naib apa ni ketua Puteri UMNO di Kelantan baru-baru ini. So satu laporan polis telah dibuat di Pulau Pinang semalam oleh Adun Seri Delima. Dan ekoran daripada laporan polis tersebut, kita telah memanggil naib ketua Puteri Wanita UMNO ini ke Bukit Aman pada pagi ini. Dan beliau akan sampai di Bukit Aman pada pukul 10 pagi ini dan akan memberi keterangan kepada pegawai yang menjalankan kesihatan di bawah Seksyen 505C dan 233 Akta Komunikasi dan Multimedia.